Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin mendakwa memorandum persefahaman MOU antara kerajaan dan pembangkang ditolak kerana mempunyai niat tersirat untuk mengekang kebebasan bersuara ahli parlimen. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kedah membekukan cuti anggota dan pegawai susulan situasi banjir, jangkaan hujan dan fenomena air pasang besar dalam tempoh 3 hari. Abang Bas yang ditahan di Pusat Koreksional Muar sejak Selasa lalu kerana gagal membayar ikat jamin keseluruhan berjumlah RM40,000 dibebaskan selepas membayar semua bayaran di Kompleks Mahkamah Muar pada Selasa. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.